Hello, what's up guys, kembali. Hello, what's up guys, kembali lagi di channel Fresh Game X. Kayak kali ini kita akan memain game Roblox. Roblox. Ya, kocak-kocak. So, aku semua guys. Tapi sebelum kita main, pastikan kawan-kawan subscribe. Dan aku sampai 5,000 like lebih. Kalau apa like aku 100 atau 55, aku akan main lagi. Tapi aku main dengan sepupu aku atau dengan Disha. Okay, kita main blokkan. Main apa? Main blok lah. Okay, kali ni kita akan main broken bonus IV. Sebab datang. Sebab kita sikit dulu. Sila. Okay guys. Aduh, aku sama. Okay. Ni the broken apa tau, broken bonus IV 2 kan. Helikopter. Wey, palaku wey. Ini ada 42, 24, 0. Tuh dia lah, sakit deh. Cemak dulu. Okey, dah boleh lah. Okey, jom. Jom. Wih, itu deh. Apa deh? Blank, apa tuh? Okey, apa tadi? Komen dan share kawan-kawan, dekat kawan-kawan guys, dekat kawan-kawan apa guys, aduh lupa nak cakap, ada share dengan komen, tapi komen tak ada, komen tak ada. Play. Kali ni kita kena turun tempat lain, bukan telur, turun tempat lain, harap kat sini. Sakit kot kalau kat sini. Cuba. Wih, tu ada orang jatuh. Wih, sini bang. Woi, aduh, kita ambil kita ya kan. Subscribe guys. Beli I can fly. Helikopter. Game broken bonus IV 2. Loplok yang tu lah patah. Nama tengah wis. Syamil. Okay guys, kita main dengan Disha. Sorry guys. Alhamdulillah. Syam masuk Roblox Syah. Join abang. Wey. Yang tulang patah tu. Okay guys. Join. Satu malam. Join. Broken tu. Broken. Okay guys. Ini mula dah. Oh mula. Tengakin. Bukan tengakin. Tengan. Wait. Okay. Sikit lah. Bang. Sikit je lah. Weh. Bang. Aduh. Kena pala dia. Kita tendang pala dia. 11. Bukan lah. Boleh lah. Bisa lah. Saksa. Lala. Weh. Blah. No. Dia cakap satu lah. Okay. Saksa. Saksa. Abang. Wih, sabar wih. Okay. Tengok tu. Okay. Dia nombor satu kan?
Betul. Okay, kita pergi ke Disha, guys. Disha? Ah, Disha! Eh! Okay, ni Disha, guys. Disha 13, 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
Aduh, palaku. Sakit sikit ya. Tengok Aisyah dulu. Sabar guys. Jadi Aisyah jatuh sampai dah layak. Buka. Kalau tengok Aisyah. Aisyah tutup aja ni. Okey. Pastikan kawan-kawan subscribe dan like. Dan like channel aku sampai 5,000 like. Sakit. Okey, Aisyah mana? Aisyah. Aisyah. Sakit juga lah ya kan. Jusha, ikut Basha. Sama. Hai. Jusha, hai. Okey, jom ikut Basha. Kita turun dekat batu-batu, Sha. I believe I can fly. Sakit gila. Tu kan? Sakit gila. Tu dia lah. Palau kita. Okey, 11. Ya, pentol. Helikopter. Sebab Syah cepat wave. Sama-sama suka semua orang suka. Sampai warna? Biru dua. Ush, sakit. Sakit. Jom Syah, kita pit dekat dekat batu lagi. Helik. Aduh. Jom Syah, sama-sama. Okay. I believe I can fly. Salah. Awak tu orang tak nak. Betul-betul. Kena. Aduh. Turun. Syah. Turun Syah. Turun. Wui. Sakit juga guys ya. Tak apa. Oh, abang itu dah. Okey je. Bye-bye Syah. Tipu. Bisa tidur macam ni. Okey, Syah nak macam ni. Oh, saya sakit juga lah ya kan. Tapi sakit sikit. Hai Aris. Dia bisa frasi. Saya kena jalan bawa dia. Kena dia. Saya tak ada, saya susah. Guys, jom. Okey, jom. Tapi sebelum itu, kawan-kawan subscribe. Dah lah, saya dah aku sampai 5,000 like lebih. Share ke kawan-kawan. Hantap. Salah tu kosya. Aduh. Ya Allah, 7 je. Apa ni? Helikopter. Syah, keluar lu, Syah. Keluar lu, sekejap tak jadi. Bagi tu hilang. Keluarnya ni ke? Keluar lu. Lepas tu, apa join abang? Habis, Syah. Baby. Ada. Okey, kita turun kat situ. Helikopter. Jangan Syah, weh. Kalau jatuh, mantap. Wih, kita lah. Helikopter. Syah, wih. Oh, betaib. Pew. Sakit ke? Tak boleh. Waduh. Wih. Weh. Sabar Syah, jangan sabar kita. Wah. Sakit gila, 54. Sakit bang, warna merah terang. Sabar Syah, dia turun.
terobos aja lah. Desa. Eh, jangan sih. Dekat sana sih. Tempat abang turun tadi sih. Jom, jom. Kita pergi dekat bukit. Aduh, semua. Ya, pun kalau kena menisoy. Eh, boleh panjat? Sik. Eh, boleh panjat ke? Kita main suikin dulu, guys. Ni. Tak ada tu. Okay, cepat sih. Moko aku di tiang semeda. Moko aku di tiang semeda. Dah. Jom, Syah. Lama ya. Jom. Kita naik atas tu. Uish. Tu atas tu. Uish. Eh. Naik ke puncak gunung. Awas cepat ya. Jom, kita lomba di atas. Lomba. Wih, apa sampai lu? Eh, apa sampai lu? Tu dia, tak mau turun ke belakang. Wih, sakit. Okay. I believe I can fly. Aduh. Oi. Tak sakit. Aduh. Tak boleh juga. Aduh. Masuk ayat dia. Disha duduk santai. Apa tunggu Sha? Abang nak naik atas gunung tadi tapi oh, sakit gila. Tu dia sakit juga tangan Disha. Ni. Disha, elah. Okey dong. Dong tak jom. Okey jom. Asyik masya. Wei. Ya Allah, tuan ku ya Rabbi. Siapa Sha dia tu lagi? Ya Allah, dia jatuh. Untung dia tak jatuh. Sakit juga ya. 19. Komen. Tak sakit langsung. Oh, sakit kok. Tu, merah-merah sikit. Okey, jom. Abang nak tumbuk Disha. Mana dia? Salam dari Binjai. Lari. Disha, abang tak mau jatuh dah ni. Tentang dia jatuh lagi. Hahaha. Awas, jumpa dekat tu. Aduh, ya Allah. Ya Allah. Woi. Ha, tengok hewan. Sabar, Syah. Jantung lagi. Ya, tengok lagi. Tengok lagi pula. Jantung lagi. Tengok hewan. Tengok. Tu gunung. Gunung berapeng. Tu dia sakit juga. Sakit apa benda? Eh, Syah. Mas, sini ada lubang. Apa? Eh. Sini ada lubang. Mana Syah? Wih, ada lubang. Sama lah, Pi. Tak payah, Syah. Jangan. Lagi ada raksasa makan Syah. Syah, jangan. Jangan. Syah, jangan. Takkan bisa. Takkan boleh ni, Syah. Takkan boleh di atas. Takkan boleh lah, percayalah. Takkan boleh, tengoklah. Eh, hey, Risha boleh laju gila. Eh, tunggu abang, eh. Woi. Yo. Oi. Loh. Di sini kita dah pakai cik, Aisyah. Eh? Bah. Oh, abang boleh lah. Abang dah boleh main level tu. Ah, turun je, Aisyah. Turun je. Turun je. Jom, turun Syah. Eh, tak sakit. Tak sakit. Sabar. Syah. Tunggu abang sikit, Syah. Sabar tak. Baru dia. Tu dia. Siapa mau tak sakit. Syah tu dia turunlah. Apa sakit? Weh, helikopter.
malu, emak lu. Nah, emak juga. Keluar. Bisa tahu nih. Keluar. Okey, atau kan? I don't know. Mana? Mana? Saya tu lagi tu. Apa tu lo? Saya bawa. Okeylah, sekui lah. Aduh, sakit. Bang. Ada batu. Hei. Aduh, palaku. Ya, apa? Palaku. Jangan. Saya abang terima. Abang pergi dekat nombor 5. Bisa. Sebab saya abang cakap tu baru turun. Okey guys, jom. Bisa. Turun, Syah. Turun. Sek. Tak payah, Syah. Dia sakit, Syah tak boleh. Percayalah, abang. Okey. Sebelum kita turun ni. Kawan-kawan subscribe dan like channel aku sampai 5,000 lebih. Kalau like dia 100, kita buat lagi. Yang ketiga. No. Tak tahu lagi ada ke tak. Isha takkan boleh. Tak tahu. Tak, Isha nak jumpa pula. Tak boleh. Isha tak pergi. Isha teleport. Wait. Sabar. Sekejap lagi. Aduh buat video game. Ha? Tak tahu. Ha, tu kan Isha. Tak apa. Ha, tunggu je. Eh, tak boleh. Ha. Tak. Awak nak kamar tu? Tak, sabar ibu. Awak tu. Sabar guys. Gimana? Tunggu je. Alah abang dah berlindung ni kau. Okey. Aduh, Au, sakit kaki. Alah, sakit. Sakit kaki. Cepat Aisyah tu. Tunggu. Aduh, sakit gila weh. Oi. Sabar ya guys, kita skip dulu. Okey guys. Wah, dah 8 minit. Eh. Awak tadi satu palik tadi. Okey guys, kita turun. Boleh. Kita fly. Weh. Wee. Okey. Wow, sakit. Woo, sakit gila. Sakit gila weh. Weh, Disha. Membalas budi eh. Kita akan membalas budi. Ni. Thank you, friend. Weh. Helikopter. Aduh. Tu deh auto 74. Aduh, satu. Oh my god, satu. Itulah abang, cepatlah satu. 16. Sakit gila weh. Cok weh. Oh my god. Oh my god. Sudah pasti. Saya pro ini bang. Sudah pasti. Sudah boleh start. Oke. Abad I. Ampun. Hello. Sudah. Aduh, apa?
sakit ni. Helikopter. Wui. Helikopter. Wui. Yeah. Sakit gila weh. Kena batu. Tengok ni. Ya, gila. Tembus. Pala kita. Pala kita weh. Bedel. Sebab ada agak coy. Semuanya putih-putih, merah-merah. Kau tengoklah. Seberapa sakit dia kalau kita tunggu ya kan. Auto gun, yes. Helikopter. Sudah betul. Aduh. Apa? Ya apa? Sakit banget. Sakit. Ya apa? Woi. Apun. Wow. Ya, saya coba aja. Tunggu. Tunggu cepat. Tunggu. Kita main sama-sama. Tunggu balik. Oi, buat apa tu? Tunggu je. Beli Xfly. Down. Sakit gila, wey. Tak sakit pun. Disha boleh beli nombor 3. Disha boleh nombor 3. Lagi sakit, Disha. Okey, saya tekan menu. Tekan menu, lepas tu Disha. Apa tu? Bila. Disha, jangan tutup. Jangan. Lagi Disha turun dekat bawah. Abang datang, Disha. Okey, guys. Sorry, guys. Ada. Disha. Yang ni lagi sakit, Syah. Wah, sakit ni. Jom, Syah. Wih, lompat banting tinggi. Wih, aduh. Sakit. Wih, sakit gila. Syah dekat pokok. Tu. Tu, nampak warna pipi tu. Sakit. Mantap. Sakit. Okey, cepat Syah. Play. Okey. Sorry guys. Aduh. Hello. It's a dog dengan Awis. Wee. Pusing-pusing Syah. Pusing-pusing. Tell. Awis, tunggu ya. Okey, bak. Aduh. No, Awis. Wee. Oh. Kamu yang. Waduh. Boy, Disha kembali. Aduh. Disha, I'm coming. Aduh, tak sampai. Abang duduk macam ni. Aduh. Disha tengok macam ni. Disha tengok bawah, abang tengok atas. Sorry guys. Aduh. Okay guys, bye Disha ni. Moko aku cik biasa tidak. Sik. Okay, jom. Squeeze. Jangan tunggu lagi. Okay. Sikit. Moko aku. Bleh. Tu lagi aku belakang Disha. Okay. Cucu. Okay. Moko aku cipi yang semuda. Jom. Squee. Squee the legend. 1, 2, 3. Terus aja lah. Apa ya. Sorry guys. Wah. Wah. Bam. Bah. Dekat pokok lagi dia. Betul, abang jatuh. Sakit gila. Sorry guys, okay. Sakit gila. Sama Asya. Sama. Okay, jom. Macam sama pula. Weh, Disha lompat.
apa? Eh, sorry guys, ada. Sia, weh, jangan tuh. Weh, pel. Batu ada kasih ninja. Weh, oke. Sorry guys, ada. Oke, wah sakit so. Aduh. Aduh. Sorry guys, ada. Sorry guys, ada. Sakit kali. Jangan dulu. Oke, tengok di sini sakit ya kan. Sampai. Habis. Oke guys. Sakit. Cepat saduk, sakit gila, batumbuk, salam dari binjai, eh lah. Okey, jom, wih, eh, sabar. Okay. Satu, dua, tiga, kong. Eh, wah, sorry guys, aduh. Salah dari Minjai. Jangan lagi. Wih. Satu, dua, tiga. Coba guys, guys, gak. Oke. Okay. Ke, demi apapun. Demi apapun. Demi FF tak doa. Wow, kasih gila. Oh my god. Kasih gila. Wah. Pacang kawin. Eh, Syah. Pacang kawin sembarangan. I'm coming, Syah. Beli egg fry. Bang. Sakit lo. Eh, Syah, woi. Abra kasih Syah. Oi, mana we? Apa? Sakit sini. Syah kasih tuh. Apa sakit? Sorry, aduh. Salam dari Minja Manisha. Salam dari Minja. Yo, wi. Satu, dua, tiga. Aduh sakit gila. Sorry guys, aduh. Wih, ya Allah. Sorry guys. Sakit gila, oh my god, bisa jatuh lagi. Serga, aduh. Gimana kita cokok deh. Oh my god, palo lagi. Sorry guys, cokok macam tu, aduh. Tak. Tapi mana Syah, aduh. Nih, eh. Kemana nih? Oh sebab tu, Disha tak lepi. Disha tak lepi yang dua. Tak lepot. Wah! Lompat ya, lompat. We are beli explain. Tak boleh. Okay, cukup sampai sini saja di dalam. Oh, baik. Weh, pas. Okay. Segera ya dulu. Guys. Apa tuh kali bang?